boleh pula. Udah cuba pula nak tu. So, salam semua. Hai. Hari ni kita akan main Tower of Misery. Which game apa ni? Game Tower of Misery 31.2 ribu main yang tengah main sekarang ni. So, nama. Okay, sebelum tu jom kita masuk ke topik lain dulu. Okay, sebenarnya macam ni. Aku patutnya fokus kat pelajaran. Sebab kalau tengok kan IG post aku, aku dapat admin kosong markah, memang teruk gila lah. Tapi aku decide nak buat video dulu. Lepas tu aku terus fokus kat pelajaran. So maksudnya lepas video ni aku tak upload dalam masa 2-3 hari macam tu lah. Tapi aku tak tukar YouTube pun. Cuma aku kena slow down. Cuma aku kena slow down. So lepas video ni aku tak upload 2-3 hari. So harap faham. Okay, so tadi apa nama? So Ahmad nak try game Tower of Misery ni. So jom kita masuk ke dalam game tu dulu. Okay, sekarang aku dah masuk sekarang Ahmad dah masuk dalam game Tower of Misery. Okay, game apa ni? Oh, ni game OB. Okay, jom kita. Alamak, game lag sikit pula. Okay, 1, 2. Okay, apa ni? Kita kena elak apa nama, kill blocks. Okay, kita lepas satu stage. Alamak, moving platform. Okay, kita buat. Okay, this. Oh, okay. Alah, kita mati. Alamak, aduh, kita dah di. Aduh. Okay, tak apa. Jap. Okay, tak apa. Okay, kita try lagi sekali. Okay, so kita tak boleh sentuh kill block. Okay. Oh, okay. Aduh. Aduh, okay. Kita try lagi sekali. Okay. Lompat. Alamak, jap eh. Okay, sorry, tadi aku ada masalah teknikal sikit. Okay, tak apa, kita kembali ke video. Okay, ni. Oh, lama. Okay, rasanya ni. Rasanya, okay, ni. Okay, kita kena fokus kepada kita kau tak boleh pijak kill block. Oh, nampaknya kita lepas satu. Satu stage. Okay, kita nak buat stage yang kedua. Okay, kita lompat. Aduh, kita jatuh. Okay, tak apa, Kita boleh try lagi sekali. Okay, kita pergi sini. Naik, kita buat stage. Kita pergi ke stage satu. Okay, kita pijak platform. Aduh. Kan, okay, tak apa, kita boleh try sekali. Kita lompat. Kita naik ke sini. Okay, kita try sekali. 1, 2, 3. Okay, kita selamat. Okay, sampai lagi. Okay, 1, 2, 3. Okay, kita tunggu platform ni gerak. Okay, 1, 2, 3, lompat. Okay, nampaknya kita lepas stage 1 yang kita buatkan stage 2. Okay, kita naik. Ui, stage 2 susah ya. Macam mana lepas ni? Okay, nampaknya kita kena buat laju-laju lah. Okay, wow, aduh. Okay, kita try lompat ke kita buat stage pertama. Kita lompat sini. Okay, lepas tu kita lompat. Okay, kita dah lepas
Step pertama, okey, jom kita try dekat kita buat stage kedua yang kita off tadi. Okey, kita lompat, okey. Pastikan kita tak off lagi, buat lagi ya. Okey, wush, kita lepas. Okey, nampaknya kita sudah lepas. Oh, ada key block kat sini, kena hati-hati ya. Okey, kita pergi sini, kita lompat ke sini. Sini, oh, ada moving key block lagi, so kita kena hati-hati. Kita kena hati-hati. Nampaknya seorang dah jatuh. So kita kena cepat. Alamak, kena lalu. Macam tak lepas je. Okay, nampaknya kita kena tunggu. Okay, lepas tak? Okay, kita lepas akhirnya. Okay, stage ketiga. Okay, rasanya ni stage keempat rasanya. Okay. Lompat ke sini. Sini, okay. Harap kita tak. Aduh. Okay, alamak, lag pula game ni. Okay, takpe, kita. Aduh, nampak tiba-tiba lag ni. Ramai sangat korang dalam server ni. Okay, dah tak lag dah. Okay, dah lag sikit dah. Okay, kita lompat ke sini. Okay, kita cuma cuba je. Kalau jatuh memang cuba. Okay, kita lompat ke sini. Ush, sikit lagi kot. Nak apa nama. Nak kena hit dengan key block tu. Okay, sebab tu kita ke sini. Okay, last stage untuk. Okay, apa ni? Kena buat macam mana ni? Oh, ni okay. Tak apa. Okay, kita kena guna shift lock. Okay, ada orang dah beli apa nama? Game pass yang apa nama? Apa orang panggil? Oh, lama dia lompat pula. Dia kena lalu sebelah ke? Oh, okay, kita lepas. Okay, dapat kita lompat. Alamak, tak boleh pula. Aduh, cuba pula nak tu. Alamak, ada orang dah beli tu pula. Apa nama? Okay, yes, kita dah lepas satu tower. Ahmad Zdai has beaten the tower at 0:00:28. Okay, that's very good. What's this? Okay, tak apa, kita kena cakap. Okay, apa ni? Winner's room. Apa ya dalam winner's room ni sebenarnya? Kita nak tengok. Oh, ada bilik kecil yang ada satu bilik kecil ni. Mungkin tak sempat kita nak tengok sebab time pun dah nak habis. Okay.